Isu hubungan antara yang di-Pertuan Agong dan Kabinet Kerajaan Pimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim kini menjadi perbualan hangat di seluruh negara. Perdebatan ini bukan sahaja melibatkan ahli politik dan penganalisis, malah rakyat biasa turut mula mempersoalkan tentang kuasa sebenar dalam sistem pemerintahan Malaysia apabila istilah seperti campur tangan krisis perlembagaan dan kuasa eksekutif mula tular di media sosial, jelas menunjukkan bahawa isu ini telah berkembang menjadi satu krisis nasional yang menyentuh asas demokrasi dan kedaulatan negara. Dalam sistem Raja Berperlembagaan Malaysia, yang di-Pertuan Agong mempunyai peranan yang penting sebagai ketua negara, namun pada masa yang sama kuasa pentadbiran harian terletak di tangan Kabinet dan Perdana Menteri. Walau bagaimanapun, perlembagaan persekutuan juga memberikan kuasa budi bicara tertentu kepada Agong, terutamanya dalam hal-hal pelantikan Perdana Menteri, pembubaran parlimen dan situasi luar biasa yang melibatkan kestabilan negara. Di sinilah timbul persoalan besar apabila wujud persepsi bahawa terdapat ketegangan antara istana dan kerajaan dalam beberapa keputusan penting kebelakangan ini. Sebahagian pihak melihat tindakan atau kenyataan tertentu daripada pihak istana sebagai satu bentuk peringatan kepada kerajaan agar tidak melangkaui batas kuasa atau mengabaikan kepentingan rakyat. Dalam konteks ini, Agong dianggap sebagai simbol penyatuan negara dan pelindung perlembagaan. Namun begitu, terdapat juga pandangan yang beranggapan bahawa terlalu banyak penglibatan istana dalam urusan kerajaan boleh mencetuskan kekeliruan dan membuka ruang kepada krisis perlembagaan. Perbezaan tafsiran inilah yang menjadikan isu ini semakin rumit dan sensitif. Kabinet Anwar pula berada dalam keadaan yang mencabar. Sebagai kerajaan perpaduan yang dibentuk hasil kompromi pelbagai parti politik, setiap keputusan kerajaan sentiasa diperhatikan dan dikritik dari pelbagai sudut. Dalam situasi ekonomi global yang tidak menentu, tekanan kos sara hidup, serta harapan rakyat yang tinggi, kerajaan perlu bergerak pantas dan tegas. Namun apabila timbul isu berkaitan kuasa dan peranan Agong, fokus kerajaan seakan-akan teralih daripada agenda reformasi kepada usaha mempertahankan kedudukan dan keabsahan kuasa eksekutif. Reaksi rakyat terhadap isu ini sangat pelbagai. Ada yang menyokong penuh peranan Agong sebagai pengimbang kuasa dan penjaga kestabilan negara. Mereka berpendapat bahawa tanpa institusi raja yang kuat, kuasa politik boleh disalahgunakan oleh ahli-ahli politik yang mementingkan kepentingan sendiri. Di pihak lain, terdapat juga rakyat yang bimbang jika konflik terbuka antara istana dan kerajaan akan menjejaskan keyakinan pelabur, kestabilan politik serta imej Malaysia di mata dunia. Media sosial memainkan peranan besar dalam membesarkan isu ini. Potongan ucapan, kenyataan tidak rasmi dan spekulasi mula tersebar tanpa konteks yang jelas. Ini menyebabkan sentimen rakyat mudah dipengaruhi oleh naratif tertentu, sama ada pro istana atau pro kerajaan. Dalam keadaan ini, kebenaran sering kali tenggelam dalam lautan emosi dan persepsi. Apa yang lebih membimbangkan ialah apabila isu sensitif ini dieksploitasi oleh pihak berkepentingan untuk meraih sokongan politik atau mencetuskan ketegangan kaum dan institusi. Dari sudut perlembagaan, pakar undang-undang menegaskan bahawa keseimbangan antara kuasa raja dan kuasa eksekutif adalah asas kepada kestabilan Malaysia. Konflik terbuka atau salah faham yang berpanjangan boleh membawa kesan jangka panjang yang berbahaya. Oleh itu, dialog tertutup, rundingan berhemah dan kefahaman mendalam terhadap semangat perlembagaan amat diperlukan bagi mengelakkan krisis ini daripada menjadi lebih parah. Isu Agong vs Kabinet Anwar sebenarnya mencerminkan kematangan demokrasi Malaysia yang masih dalam proses pembentukan. Setiap krisis adalah ujian kepada sistem, institusi dan rakyatnya. Sekiranya ditangani dengan bijaksana, krisis ini boleh menjadi titik tolak kepada peneguhan semula prinsip raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen. Namun jika gagal diuruskan dengan baik, ia berpotensi mencetuskan ketidakstabilan politik yang berpanjangan. Apa yang paling penting ialah kepentingan rakyat tidak boleh diketepikan. Rakyat mahukan kestabilan, kejelasan dan kepimpinan yang mampu membawa negara ke arah masa depan yang lebih baik. Sama ada agong atau kabinet, kedua-duanya mempunyai peranan masing-masing yang harus dihormati. Pertembungan kuasa tidak seharusnya menjadi medan perebutan pengaruh, sebaliknya perlu dilihat sebagai satu mekanisme semak dan imbang demi kebaikan negara. Kesimpulannya, isu kuasa antara agong dan kabinet Anwar bukan sekadar konflik politik biasa, tetapi satu krisis nasional yang menyentuh asas pemerintahan Malaysia. Cara isu ini diselesaikan akan menjadi rujukan penting untuk generasi akan datang. Rakyat kini memerhati dengan penuh harapan agar kebijaksanaan, kesederhanaan dan semangat kenegaraan mengatasi kepentingan politik sempit. Malaysia memerlukan penyatuan, bukan perpecahan dan krisis ini harus dijadikan peluang untuk memperkukuhkan lagi institusi negara serta kepercayaan rakyat terhadap sistem pemerintahan.